بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حضيرين حضيرات تمان تمان سيحات نبوي وكذلك المشاهدين في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا ودين والصلاة والسلام على رسول الله wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin amma ba'd Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin Apa khabar penonton-penonton di rumah muslimin muslimat yang dirahmati Allah semoga dalam keadaan sihat-sihat wal afiat Sekali lagi kita berjumpa pada episod yang ke-14 kuliah khazanah Islam Masjid Wak Tanjung. Maka topik kita pada minggu ini adalah apa itu halal gelatin dan bagaimana proses gelatin ataupun bagaimana gelatin itu diproses. Muslimin muslimat rahimakumullah dalam kehidupan kita Hampir 90% makan minum kita berkaitan dengan gelatin ataupun kolagen. Sama ada ia diproses dengan cara syariah halal ataupun tidak diproses dengan cara yang tepat tadi. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam surah Al-Baqarah ayat 168. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين صدق الله العظيم وهاي منوسيا أو oh mankind ما كان لا لَجِي Dari apa yang terdapat di bumi. Dan janganlah kamu mengikut langkah-langkah syaitan. Kerana sesungguhnya syaitan itu adalah musuh kamu yang nyata. Daripada itu janganlah sampai kita tergelincir. Kita memakan benda-benda yang haram. Yang tidak dihalalkan. Ataupun makanan-makanan <coughs> yang halal. Tetapi ia tidak toyibah. Ia tidak baik. Ia tidak bersih ia tidak selamat dan tidak jitu tadi. Maka dari itu pada minggu ini kita nak membincangkan tentang satu perkara yang mana tidak dapat dielakkan daripada kehidupan kita hampir 90% apa yang kita makan minum berkaitan dengan kolagen ataupun gelatin. Sekali lagi Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-An'am ayat 118, فَكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ Maka makanlah dari apa yang disebut nama Allah padanya. Ini pada sembelihan itu. Firman Allah lagi dalam surah yang sama ayat 121. وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمِ اللَّهُ عَلَيْهِ Dan janganlah kamu makan daripada apa yang tidak disebut nama Allah padanya yakni apa sahaja uh, daripada binatang ternak <coughs> eh yang tidak yang disembelih dengan tidak disebut nama Allah maka hukumnya adalah haram maka seterusnya kita lihat topik perbincangan kita pada minggu ini adalah berkaitan dengan kolagen ataupun gelatin tadi Apakah itu gelatin? Gelatin adalah daripada produk binatang ataupun produk sampingan daripada binatang sebahagian daripada tisu kolagen yang sudah dihidrolize daripada pelbagai bahagian binatang-binatang ternak. Sama ada yang halal dimakan ataupun yang tidak halal dimakan. Collagen is derived from word kola, the Greek word for glue. Ataupun dipanggil glue essence. It is a strong fiber that weaves throughout the lower layers in your skin, providing the strength and support your skin needs to fight wrinkles. Jadi collagen ini adalah fiber, jenis fiber yang kuat eh yang menyelinap di bawah bahagian bawah uh, kulit kita yang mana ia boleh bantu ia boleh bantu dan bekalkan eh uh, satu kekuatan dan ataupun membantu kulit kita daripada berkedut tadi itu dikatakan uh, support your skin needs to fight wrinkles jadi dengan adanya kolagen ini apa umur kita meningkat kita memerlukan kolagen kalau tidak kulit kita semua akan berkedut dan dikatakan lagi as one ages the body's ability to make collagen diminish apabila seseorang orang itu usianya meningkat senja maka kemampuan tubuh badannya untuk uh, mendapatkan kolagen sudah luput sudah tidak uh, mampu lagi kerana apa berdasarkan kepada uh umur kita tadi maka itu dia katakan the quality of collagen to skin uh, hair nails and bones dikatakan bahawa kita punya quality collagen pada uh, kulit kita pada rambut kita pada tulang-tulang kita semakin hari semakin uh, apa dia uh, lemah eh kerana kita tidak dapat uh, tubuh badan kita tidak dapat mengeluarkan kolagen secara uh, tabii. Apakah itu kolagen? Kolagen itu adalah uh, animal byproduct ataupun produk sampingan daripada binatang-binatang ternakan. Its halal status depends on the nature of raw materials used in its manufacture. In it's manufacturer Maknanya status halal itu Bergantung kepada tabi'i Bahan mentah Yang digunakan, yang diproseskan Oleh kilang-kilang Di sana ada dua macam collagen Ataupun gelatin Gelatin yang pertama Dikatakan Type A Of gelatin is exclusively Made from Pork skin's and it is hence haram for muslim to use or to consume gelatin type a ini eh, secara eksklusifnya adalah dibuat diproses daripada kulit-kulit khinzir ataupun babi maka itu ia adalah haram eh untuk dikonsum oleh seorang muslim tadi adapun collagen ataupun gelatin type b dikatakan type B of gelatin is made either from cattle and calf skins or from demineralised uh, cattle bones uh, gelatin uh, type 2, uh, type B ini uh, dibuat sama ada uh, diambil daripada kulit uh, lembu ataupun sapi ataupun anak lembu di mana uh, Tulang-tulang lembu ini sudah dimelariskan, dimelariskan. Cattle and calf skins used in gelatin manufacture are usually from animals slaughtered by non-Muslims, menurut Riaz Munir Chowdhury dalam kitabnya uh, <coughs> dikatakan bahawa lembu dan kulit anak lembu. Uh, digunakan dalam uh, apa dia dalam uh, proses perkelangan gelatin yang selalunya yang lazimnya daripada binatang-binatang yang tidak disembelih eh oleh orang-orang muslim. Jadi itulah yang diantaranya type B walaupun gelatin itu daripada binatang ternak yang halal dimakan tetapi oleh kerana dia disembelih bukan oleh orang Islam ataupun muslim maka tidak halal bagi kita untuk memakannya kerana tadi Allah telah sebut eh dalam surah al-an'am apa kata Allah wala takulu لَمْ lam yuzkar اللَّهُ عَلَيْهِ dan janganlah kamu makan dari apa pun proses uh, pemakanan uh, daging binatang ternak yang tidak disebut nama Allah padanya ketika ia disembelih Maka seterusnya, apa itu halal gelatin? Whether this type of gelatin is permitted or pre prohibited for Muslim is controversial. However, gelatin made from bones of duly halal slaughtered cattle is available. Maka sama ada <laughs> jenis gelatin yang dibenarkan, ataupun dilarang, ataupun diharam. Eh, diharamkan atas uh, golongan Muslim masih tahap kontroversi. Walau macam mana pun gelatin yang dibuat daripada tulang berulang, eh, yang daripada lembu yang disembelih secara halal masih terdapat di dalam pasaran. Fish skin gelatin is halal as long as it is free from contamination from other sources and it is made from a fish species accepted by muslim who use the product adapun gelatin daripada kulit ikan ia adalah halal sejauh mana ia itu uh, bebas daripada contamination daripada pencemaran eh ketika proses daripada sumber-sumber yang lain yang dibuat eh, daripada spesies ikan uh, boleh diterima eh uh, oleh golongan muslim uh, yang menggunakan produk uh, gelatin yang dibuat daripada kulit ikan kerana ikan ini adalah binatang laut yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Adapun seorang yang memproses makanan ataupun pemakanan tak kiralah dia Uh, factory kilang ataupun orang yang menjual pemakanan yang dah diproses eh, dia harus memahami dia eh. dikatakan a food processor understand that non-specific gelatin is highly questionable regarding its source highly suspected of containing pork gelatin dikatakan bahawa mereka yang Uh, proses uh, pemakanan uh, memahami eh uh, bahawa gelatin secara yang tidak di ditentukan eh yang tidak dapat nak ditentukan dia punya konten uh, eh ataupun prosesnya adalah sangat dipersoalkan dari sudut bahan mentahnya ataupun cara ia uh, proses kerana Didapati Ataupun <coughs> Disangka eh, Mempunyai sangkaan Bahawa uh, Makanan itu Ada mengandungi uh, Gelatin khinzir Ataupun babi Yang mana sama sekali uh, Sangat kuat uh, Tidak digalakkan Ataupun dilarang Untuk dikonsum oleh Golongan muslim tadi Ini menurut dia munir rias munir chaudhry eh? dalam kitabnya the halal product ataupun the halal uh, food production seterusnya kalau kita membuat kajian eh, kita akan dapati bahawa uh, gelatin di pasaran dunia pada tahun 2007 dikatakan dari sudut dia punya bahan mentah based on the raw material. Jadi productionnya kalau kita lihat kulit khinzir sebanyak 149800. Bovines hides maknanya daripada tulang-tulang uh, <coughs> binatang ternakan 96000. Daripada tulang berulang Uh, tak kiralah sama ada bovine ataupun porcine eh maknanya sama ada daripada khinzir ataupun binatang ternak sebanyak 75400 tadi dan yang lain-lain 4800 secara keseluruhannya kalau kita lihat gelatin production semuanya dari sudut metric tons adalah 326,000 metric tons yang diproses setiap hari untuk makanan kita ataupun apa saja personal care yang kita gunakan hampir setiap hari yang mana didapati hanya mungkin 2% sahaja daripada gelatin ini diproses secara halal 98% adalah sama ada daripada bahan uh, sampingan khinzir ataupun binatang-binatang ternak yang tidak disembelih mengikut syariah Maka apakah yang dimaksudkan dengan halal gelatin? Bagaimana gelatin tu boleh jadi halal? Ha? Maka halal gelatin mestilah diperolehi dari sumber bovine. Bovine ini sama ada daging binatang ternakan, kulit tulangnya, daripada binatang ternak yang disembelih mengikut undang-undang syariah. Ha? Ataupun yang diproses di, setelah disembeli daripada factory yang mengeluarkan halal gelatin, maka dari itu ialah halal digunakan oleh umat Islam. Nah, seterusnya kita lihat bagaimana uh, bahan mentah gelatin itu, bagaimana ia proses ataupun bagaimana ia diproses. Bahan mentah gelatin diambil daripada tiga unsur sama ada daripada split maknanya soyatan kulit-kulit eh? uh, binatang ternak ataupun dikatakan hide daripada tulang khinzir eh tulang berulang khinzir ataupun babi ataupun diambil eh dari uh, kulit hide itu maknanya kulit daripada khinzir ataupun Uh, tulang uh, daripada lembu ataupun khinzir. Uh, ini di antara dia punya uh, cara proses. Dan dikatakan dalam dunia hampir 80% eh daripada gelatin yang diproduce yang diperolehi eh, daripada negara Eropah, Jerman ataupun China semuanya disahkan eh uh, jelas daripada uh, kulit khinzir ataupun gelatin daripada kulit khinzir 80%. Hanya 15% datang daripada uh, <coughs> ini apa kulit-kulit uh, binatang ternak seperti lembu, kambing ataupun anak lembu. Hanya 5% sahaja uh, tulang berulang itu datangnya daripada tulang lembu, binatang ternak dan ataupun daripada Uh, ayam itik ikan dan sebagainya. Nah, marilah kita lihat bagaimana cara pemprosesan eh uh, gelatin. Menurut saya meminjam daripada uh, PowerPoint slide Halal Gel dikatakan bahawa di sana bagaimana ia proses gelatin ini daripada sumber tiga. Tiga sumber. Sama ada daripada split, maknanya soyatan Daripada kulit kulit binatang itu ataupun eh, daripada kulit kulit binatang sama ada khinzir ataupun binatang ternakan ataupun tulang berulang daripada lembu ataupun khinzir ha. maka proses pertama dia akan lakukan pre treatment lakukan pre treatment eh, maknanya proses pre treatment itu kemudian dia nak matikan kuman itu dia menggunakan asid untuk menjadikan alkali ataupun alkaline. Kemudian extraction, dia keluarkan eh, daripada yang dikatakan tadi soyatan kulit-kulit uh, itu ataupun daripada kulit-kulit binatang uh, ternak sama ada lembu ataupun khinzir. Kemudian lo, uh, tulang berulang daripada uh, lembu ataupun khinzir setelah proses yang ketiga extraction dia yang keempat adalah purification proses untuk membersihkan membuang kotoran ataupun kuman eh setelah itu barulah dilakukan quality control maknanya control dia punya uh, quality untuk mendapatkan yang terbaik setelah itu baru dilakukan sterilization maknanya dibakar eh uh, direbus sehingga mati semua kuman-kuman itu. Dan akhir sekali proses pengeringan. Dia akan lakukan proses pengeringan maka akhirnya keluarlah gelatin eh yang hendak mereka uh, proses eh, yang hendak mereka keluarkan untuk menjadi satu produk sama ada ia menjadi uh, gelatin eh ataupun kolagen. Uh. Seterusnya, kalau kita lihat <coughs> Gelatin berada di mana-mana kerana ia mempunyai sifat-sifat uh, yang sangat unik terdapat pada di mana-mana eh, dan bila-bila masa dalam kehidupan kita mak, dalam makan minum kita di antaranya di antaranya dikatakan gelatin is an all rounder ha, dikatakan gelatin ini terdapat di mana-mana tadi. It has it has been used in the western world since 12th century. Ia telah digunakan lama oleh dunia barat sejak daripada kurun yang ke-12. Di dalam industri pemakanan, its unique ability to melt when heated to the body temperature and become firm again when cooling. Jadi ada uh, sebahagian makanan, ubat-ubatan ataupun sebagainya ia sukar untuk ditelan. Jadi apabila dia sudah jadi proses eh, gelatin ataupun kolagen apabila ditelan dia terkena suhu badan kita eh, yang panas dia akan cair. Dan ia rasa selesa eh, apabila ia jadi sejuk. Sama ada ia itu dalam berbentuk uh, krim, ensure krim. Eh, ataupun yogurt yang yang ringan ataupun yang solid daripada produk-produk uh, uh, susuan tadi. Gelatin ataupun kolagen ini ia memberi kelegaan eh pada mulut kita, kita rasa lega eh apabila ditelan, dikunyah eh dan sebagainya, sama ada daripada gula-gula, candies ataupun gamis eh maknanya chewing gum ataupun sebagainya kalau dia sudah dijadikan eh uh, sebagai stabilizer pada kolagen uh, ataupun uh, gelatin tadi cubalah kita lihat dalam kehidupan kita hampir saya katakan tadi 90% makanan-makanan yang kita makan di dalam industri pemakanan menggunakan gelatin sama ada dalam jelly desserts eh, ketika kita makan, kita makan agar-agar uh, eh, dessert ataupun gummy jelly agar-agar uh, yang berbentuk macam uh, uh, apa tu gum ataupun dikunyah ataupun coklat eh, ataupun ice cream <coughs> ataupun marshmallow ataupun soft candies ataupun toffees ataupun chewing gum eh? dan begitu juga Uh, termasuk uh, gummy jeli yang agak-agak gummy Ataupun candy yang lembut, toffees, chewing gum, yogurt, cheese, butter Meat products dan begitu juga mak makanan bagi binatang ternak, kucing ataupun anjing Seterusnya, dalam perubatan pharmaceutical ataupun nutraceutical yang mana kita lihat obat-obatan yang kita makan sama ada daripada hard capsule, kapsul yang yang keras, eh? seperti yang ini, eh? ataupun soft capsule, yang mana kapsulnya lembik boleh kita tekan, eh? ataupun su uh, sugar coated pills, ni dia maknanya pil-pil tu dia uh, pahit, jadi kalau dia sugar coated uh, dia uh, rasa manis dan ditelan mudah ditelan ataupun tablet-tablet biasa eh juga dia akan mengandungi uh, gelatin <laughs> ataupun substitute serum-serum eh ataupun pil-pil vitamin suplemen yang uh, sudah di apa diletakkan dalam uh, kapsul eh dan sebagainya. Jadi tidak boleh tidak pasti ia mengandungi uh, gelatin sama ada ia halal haram ataupun syubhat kita tidak tahu selagi kalau kita tidak membuat kajian hmm. selanjutnya, dalam personal care yang kita gunakan setiap hari kosmetik, toiletries yang digunakan oleh anak-anak kita isteri kita, anak-anak perempuan kita, sama ada hair products produk-produk uh, penjagaan rambut, eh, seperti dye dan sebagainya, ataupun skin care products, maknanya produk-produk untuk menjaga kecantikan kulit, ataupun uh, nail polishing eh untuk polish kuku ataupun lotion dan bahan-bahan kecantikan termasuklah pasta uh, gigi eh pasta gigi dan yang lazim sekali digunakan hampir eh kebanyakan umat Islam yang merokok mereka tidak sedar bahawa sebenarnya pada potong rokok mereka itu dibuat daripada bulu khinzir eh ataupun bulu babi tadi dan mereka sebab itu ada yang tidak boleh lepas eh, daripada merokok kerana sudah uh, ketagihan. Dan gelatin application in technical industry jadi dalam industri uh, technical seperti pembuatan kertas-kertas uh, eh, <coughs> penghilangan kertas, membuat kotak ataupun uh, ini apa kertas-kertas untuk fingerprinting. Eh, dan begitu juga match industry. Macam-macam yang berlaku dalam dunia industri ini, semuanya pasti ada mengandungi gelatin. Hatta dalam proses kertas sekalipun, yang kita gunakan setiap hari ada kandungan gelatin. Maka persoalannya adakah itu halal ataupun haram? Jika ada seseorang muslim yang telah makan salah satu daripada produk-produk ini, berkemungkinan dia telah memakan gelatin. Adakah produk halal? Adakah produk-produk ini semua halal daripada gelatin yang halal, daripada kolagen yang halal? Sepertimana kita lihat anak-anak kita gemar memakan uh, bubble tea, eh, ice cream, marshmallow susu-susuan eh coklat dan sebagainya tidak boleh lari daripada bahan campuran kolagen ataupun gelatin. Jadi ia memerlukan gelatin ataupun kolagen untuk stabilizer eh untuk sebagai <coughs> dia panggil untuk supaya boleh tahan lama. Eh fermentation ataupun sebagainya. Dan kalau kita lihat sebagaimana yang saya sebut tadi proses world gelatin production based on raw material begitu banyak yang mana tadi saya sebut bahawa ini adalah sumber daripada halal gel dikatakan seluruh dunia production gelatin hampir 326,000 metric ton yang semuanya proses segala macam makan, minuman dan personal care kita dan produk-produk kecantikan. Maka bagaimana? Yang pertama soalan tadi, apa itu halal gelatin dan bagaimana halal gelatin itu diproses? <coughs> Jadi sama ada diperolehi daripada bahan mentah sumbernya daripada bovine, maknanya binatang ternak, lembu, kambing, eh, sama ada kulit uh, ataupun binatang ternak itu disembelih mengikut undang-undang syariah eh dan dikeluarkan daripada factory-factory, kilang-kilang yang mengeluarkan halal gelatin. Jadi itulah yang mana kita lihat dalam konsep berbagai negara eh di dalam dunia ini uh, harus memahami tentang uh, proses gelatin tadi. Jadi dikatakan bahawa there are various opinion Di sana ada berbagai-bagai macam uh, Ini apa pendapat-pendapat uh, Para alim ulama Yang mengatakan tentang masalah uh, Gelatin standard halal uh, Di kalangan uh, Apa dia? Ulama-ulama muslim di dunia Dan sebahagian negeri uh, uh, Muslim Mengatakan bahawa these gelatin factories are recognised as halal. Jadi ada factory-factory uh, ini disahkan eh, uh, sebagai halal dan ada juga yang tak dapat nak disahkan dia masih bertahap unsur-unsur apa dia <coughs> uh, syubha. <coughs> Maka di sana ada empat konsep. Pertama untuk mengeluarkan gelatin halal menurut halal gel konsep yang pertama the factory produce gelatin sources from hides or bones of any animal. Jadi factory yang pertama mereka uh, produk mereka mem, apa memproses mengeluarkan eh uh, sumber gelatin mereka daripada kulit-kulit uh, binatang ataupun tulang-tulang daripada apa pun jenis binatang. Eh, kerana mereka mengambil kias daripada analogi eh, bahawa sesuatu chemical itu kalau asasnya dia itu adalah uh, khamar apabila diproses dia boleh menjadi menjadi apa? Menjadi cuka. Namun ia tetap mencurigakan dan mempunyai syubahat. Eh? Yang kedua, konsep yang kedua, the factory produce gelatin from any bovine animal sources but not slaughtered according to syariah. Ada juga factory yang mengeluarkan gelatin yang halal yang diambil eh, daripada bovine animal maknanya daripada binatang ternak sumbernya namun ia tidak disembeli mengikut uh, syariah, maka ia tidak halal eh, untuk dimakan daripada makan minuman kita dan begitu juga obat-obatan kita melainkan uh, dalam keadaan darurat. Konsep yang ketiga, kilang-kilang, factory-factory yang mengeluarkan gelatin daripada Binatang-binatang uh, ternak bovine animals ni dikatakan binatang ternak seperti lembu, kambing dan sebagainya. Ia disembelih mengikut syariah. Ia disembelih mengikut syariah, mengikut syariah tak ada masalah. Tapi apabila berlakunya proses pemprosesan eh, halal gelatin itu dalam factory yang sama, ia ada dua factory itu mengeluarkan halal gelatin dalam masa yang sama, factory itu juga mengeluarkan non-halal gelatin. Maka perkara ini uh, mengandungi contamination maknanya berlakunya pencemaran. Kerana factory yang sama dia mengeluarkan gelatin uh, yang halal mengikut syariah dan dia juga mengeluarkan gelatin yang non-halal. Maka ia masih mengandungi syubaha ataupun sesuatu yang meragukan yang keempat alhamdulillah factory yang mengeluarkan gelatin halal daripada sumber uh, apa dia bovine ataupun binatang ternak yang disembelih mengikut syariah dan factory itu hanya mengeluarkan halal gelatin sahaja tidak ada non halal gelatin maka sekarang ini sudah wujud eh beberapa kilang-kilang uh, seperti di Malaysia yang datangnya daripada Halal Gel ataupun KKM Chem uh, CCM kem, uh, Chemical Company of Malaysia <coughs> sudah mengeluarkan halal gelatin yang sudah tidak ada bimbang lagi kerana seluruh uh, factory itu hanya mengeluarkan Secara keseluruhannya gelatin yang diambil daripada sumber binatang ternak yang disembelih mengikut undang-undang syariah. Jadi dia hanya mengeluarkan gelatin halal sahaja. Jadi mengikut halal gel concept uh, of halal gelatin kerana mereka mempunyai kilang yang besar untuk mengeluarkan gelatin halal. Jadi dia katakan bahawa pertama factory itu harus berdasarkan sekitaran Muslim yang menjaga, yang kontrol, eh, yang <coughs> dia panggil apa, quality control dan sebagainya. Ataupun factory itu diurus dan dimiliki eh, oleh seorang Muslim dan begitu juga dia punya rakan-rakan. Maka itu 100% daripada sumber halal eh, yang dikeluarkan hanyalah gelatin yang halal yang tidak ada keraguan di dalamnya ketahuilah uh, muslimin muslimat rahimakumullah di seluruh dunia walaupun ia dapat mengeluarkan lebih kurang 330000 metric tons setiap tahun tapi alangkah sedihnya hanya terdapat 2% sahaja 2% sahaja Eh, yang mengeluarkan gelatin yang halal Ini cerita berkaitan dengan 20 tahun dahulu Tapi Alhamdulillah sejak tahun 2000 Halal gel dan begitu juga uh, uh, Petua Chemical Company of Malaysia Telah dapat mengeluarkan dan menghasilkan Gelatin yang halal tanpa ragu-ragu Ada juga berpendapat boleh digunakan sebagai alternatif Daripada gelatin kulit ikan Jadi adakah dia halal? Maka di sini kita lihat Di sana tidak ada kebimbangan eh? uh, Bahawa uh, gelatin ikan uh, Kilang gelatin ikan terdapat Di seluruh dunia uh, Kebanyakan gelatin Kilang-kilang uh, gelatin Yang mengeluarkan gelatin pusain Daripada Ini apa? Daripada khinzir di Eropah sudah berhenti eh, production-nya kerana umat Islam sudah mula meneroka eh, dan dapat mengeluarkan gelatin halal mereka uh, daripada kilang-kilang yang mereka uh, keluarkan. Begitu juga ada yang menggunakan uh, alternatif uh, gelatin ataupun dipanggil kapsul uh, uh, daripada uh, ini apa, gelatin uh, sayur-sayuran Namun da, kalau di, di, disahkan dari sudut saintifik bahawa kalau gelatin itu daripada sayur ia tidak begitu berkesan. Begitu juga gelatin yang dibuat daripada uh, kulit ikan. Maknanya dia punya kualiti tu tidak begitu mantap. Namun baru-baru ini Saudi Arabia eh telah dapat uh, membuat satu kilang yang boleh mengeluarkan gelatin dan begitu juga kolagen daripada uh, daging unta, kulit unta, uh, tulang berulang unta tadi. Jadi uh. e, cubalah kita lihat bagaimana uh, halal gel, uh. halal gel bagaimana ia uh, apa dia uh, mengeluarkan <coughs> bagaimana halal gel mengeluarkan dia punya uh, itu kapsul ataupun gelatin dikatakan bahawa uh, kapsul yang kosong yang dikatakan yang keras tu eh, empty hard gelatin capsule ataupun kapsul yang kosong eh, uh, kalau kita lihat uh, kapsul tu dia apa uh, lebih kurang size nya antara uh, satu apa satu inci eh, uh, yang mana halal gel factory ini dengan kemampuan dia punya mesin boleh mengeluarkan 40000 50000 kapsul dalam satu jam jadi productionnya lebih kurang setahun 700 million dia dapat keluarkan 700 million uh, kapsul eh, yang uh, saya rasa mencukupi untuk kegunaan uh, umat Islam seluruh dunia tadi yang tidak perlu Uh, bimbang lagi. Kalau dulu sebelum tahun 2000 kita masih bimbang dan sebahagian mengatakan kalau ia, obat-obat ini termasuk obat-obat pharmaceutical eh, yang tak dapat dielak harus digunakan oleh umat Islam, kapsul-kapsul uh, yang daripada posain base, uh, yang ada ulama' mengatakan itu harus. Pasal apa? Pasal obat-obat ini dia mesti makan kalau tak makan boleh menghilangkan nyawanya terancam ataupun menyebabkan nyawa terancam tapi kalau sekiranya ia daripada nutraceutical ataupun suplemen ataupun pil-pil uh, vitamin itu uh, tidak dibenarkan kalau sekiranya kapsulnya dibuat daripada uh, pig by products ataupun daripada porcine sources eh? kerana setelah uh, dunia Islam dapat memproses uh, dia mereka punya gelatin sendiri jadi sudah bukan darurat lagi eh itu bukan darurat kerana sudah ada alternatif ketahuilah uh, muslimin muslimat bahawa dalam dunia pharmaceutical unsur-unsur uh, yang datang daripada khinzir eh dikatakan hampir 70 bah, uh, bahagian 70 bahagian daripada khinzir itu ataupun pig eh uh, sama ada dia punya organ-organ, dagingnya, lemaknya, minyaknya, dia punya uh, darah, serum eh ataupun uh, gelatin daripada tulangnya ataupun daripada kulit-kulitnya eh ataupun hide glue eh daripada lemak-lemak uh, kulit eh uh, daripada khinzir Semuanya sangat bermanfaat eh, dalam dunia eh, pharmaceutical. Maka dari itu, mengapa kita perlu makan makanan yang halal yang disebut eh, nama Allah? Maknanya yang ketika disembeli disebut nama Allah. Ketahuilah, Muslimin Muslimat setiap suapan makanan yang masuk eh, ke dalam tubuh badan kita ia akan membentuk anggota tubuh badan kita, darah daging kita, sikap kita. Sebagaimana kita mengetahui eh, dalam hadis mengatakan walaupun setitis darah haram yang masuk ke dalam tubuh badan kita boleh mengakibatkan doa kita tidak makbul wa iazubillah. Jadi gelatin dan begitu juga produk-produk ini eh, termasuklah apa yang kita makan ini yang menjadi ciptaan termasuklah hati, otak kita, mata kita, telinga kita, tulang, darah, daging, seluruh organ eh, dalam seluruh tubuh badan kita ia akan mempunyai kesan eh, pada akhlak dan tingkah laku kita. Dan begitu juga sumber makanan yang haram amalannya tidak diterima selama 40 hari. Sebagaimana hadis daripada Sa'ad ibn Abi Waqqas. Dia uh, menhampiri Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia berkata ya Rasulullah doakanlah eh doakanlah untukku eh daripada Allah Subhanahu wa taala agar aku dijadikan seorang yang makbul doanya. Maka Nabi pun menepuk di atas bahunya dan Nabi mengatakan ya Sa'ad elokkanlah makanan kamu. Kalau kamu nak aku doakan eh, kepada Allah agar kamu menjadi orang yang makbul doanya, kamu kena tolong diri kamu. Yakni bagaimana? Elok kalah makan minum kamu. Nascahaya kamu akan menjadi orang yang makbul doanya. Jadi begitulah keadaan kita. Ha? <tuh> Dan dikatakan sambungan daripada hadis itu, maka amalannya tidak akan diterima selama 40 hari mana-mana hamba yang dagingnya tumbuh daripada sumber yang haram maka neraka lebih layaklah baginya wa iazbillah min dalam tafsir Ibnu Kathir dan begitu juga dalam kitab Haythami Al Majma jadi itulah yang mana kalau kita lihat bagaimana keadaan eh sumber makanan kita, minuman kita, ubat-ubatan kita hampir setiap hari 90% tidak boleh tidak eh? ia mengandungi unsur-unsur syubahat ataupun <coughs> uh, kita makan daripada kolagen ataupun gelatin yang berunsurkan syubahat. Maka dari itu Alhamdulillah sekarang ini kita tidak ada masalah. <coughs> Kenapa tidak, tidak ada masalah? Kerana halal gel begitu juga uh, chemical company of Malaysia telah mengeluarkan eh? Uh, apa dia, kapsul-kapsul yang halal di dalam Malaysian Standard dikatakan MS 2424 yang berkaitan dengan pharmaceutical mereka telah meletakkan satu standard bagaimana eh, nak mengesahkan mengikut standard itu eh, bahawa uh, ubat-ubatan itu suplemen-suplemen itu ataupun vitamin-vitamin pil-pil vitamin yang kita makan ataupun produk-produk kecantikan eh, ataupun personal cash ataupun toiletries ataupun begitu juga kita punya pasta gigi ya eh, toothpaste dan sebagainya maka dari itu naklah kita eh, pesan memesan kepada ahli keluarga kita lebih-lebih lagi anak-anak kita yang gemar eh, makan ice cream coklat marshmallows bubble teas dan sebagainya pastikan bahawa eh, coffee shop itu Ataupun kedai-kedai bubble tea, cake, ice cream adalah disahkan mendapat uh, apa dia sijil halal daripada Muiz, ataupun mendapat sijil halal eh, daripada uh, Malaysia yang disahkan eh, daripada uh, Malaysia Halal Standard ataupun Singapura Halal Standard. Maka selamatlah makan minum. Eh, dengan kita memulakan dengan bismillah apa sahaja kita makan minum untuk mendapatkan barakat kita memulakan dengan bismillah kemudian ditambah lagi walaupun hadis ini lemah Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adhaban nar ya Allah engkau berkatilah makanan yang kami makan minum setiap hari eh Mungkin ada sedikit syubahat tapi engkau berkatilah kami agar ia eh, mendapat uh, kerebaanmu Ya Allah. Dan hindarkanlah kami daripada unsur-unsur syubahat eh, dan berkatilah kami. Waja'alana muslimin dan jadilah kami eh, daripada kalangan orang-orang yang beriman. Kerana apa pun kita makan, ibadah kita akan uh, tertangguh tadi. Asalkan kita berhati-hati eh, mencari daripada makanan-makanan sumber yang halal ataupun disahkan oleh badan-badan uh, apa dia berkanun seperti MUIS Halal Standard ataupun MUIS Halal Certification ataupun daripada JAKIM eh, yang mengandungi uh, Malaysian Halal Standard sama ada daripada obat-obatan ataupun pemakanan. Wallahu a'lam bisawab. Aku lakau lihada wa astaghfirullah li walakum wa jami' muslimin. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله